Hadis pada Ibnu Hibban, Muslim, Tirmizi, Ahmad dan lain-lain. Nabi pernah tanya dengan sahabat. Itu cara tarbiyah Nabi lah. Nabi tanya sahabat, tahu kalau siapa orang yang bankrupt? Orang bankrupt, saya tahu kalau Nabi SAW tanya sahabat. Jadi sahabat pun pada sahabat bagi melawan dengan sahabat, orang yang bankrupt itu orang yang lebih duit, lebih dirham, lebih harta. Ialah bankrupt. Dari sudut dunianya bankrupt. Fikir kalau bankrupt tak lebih kek lalu. Lebih-lebih agak mun businessman bankrupt tak lebih kek lah. Lebih duit, lebih harta terus. Itu cara Nabi tarbiyah sahabat. Tahu kalau saya bankrupt. Akhirat ni. Akhirat itu bukan bankrupt dunia. Bankrupt dunia boleh hidup lagi. Bankrupt akhirat, subhanallah. Tidak siapa boleh menolong. Salah Nabi SAW dulu sahabat kata bankrupt tu lebih lah Nabi, lebih duit, lebih dirham, lebih harta. Lalu Nabi bagi tahu bukan begitu. Orang yang bankrupt adalah orang yang bila dia pindah akhirat dan meninggal lah tuan-tuan. Bila meninggal membawa pahala solatnya, bawa sembahyang itulah. Dalam kalau wajah tuan-tuan dalam pasal menunggu pahala. Tunai yang dapat 27 pahala insya-Allah. Setiap langkah harap sebenarnya tak ada surau 27 kali ganda. Kemudian kata Nabi orang yang bankrupt orang yang akhirat ni bawa pahala solatnya, bawa pahala puasanya, bawa pahala zakatnya. Boleh je. Dia jumpa Allah Ta'ala, bawa semua. Tapi ketika di dunia ia mencaci orang lain, menuduh orang lain, menumpahkan darah secara batin, memukul, termasuk ghibah. Maka orang itulah sebenarnya Nabi SAW orang yang bankrupt, bawa pahala. Sebagai tuan subhanallah. Nah, satu ketika Hasan Al-Basri, tabi'in, orang yang sempat hidup bersama dengan sahabat dipanggil tabi'in. Hasan Basri beritahu, dengan mengumpat anda telah memindahkan amal ibadah anda padaku. Nah, aku sedari bahawa kerana kiriman ini bukanlah hadiah yang sepadan untuk kebaikan anda padaku. Aku berharap anda bersedia menerima hadiah yang ini aku berikan dengan kerendahan hati ini. Sebab satu ketika pernah dikatakan Hasan Basri itu hidup buah rumah ke orang yang mengumpat ni. Itu hadiah lah. Sebab kalau hidup pahala agam. Sebab tuan-tuan kata Nabi SAW lalu diadili orang yang internet, orang yang bawa pahala solat, orang yang bawa pahala zakat, pahala puasanya, bila diadili di hadapan Allah dengan diadil cara kebaikannya atau pahalanya dibahagi kepada orang ini dan kepada orang itu yang pernah dizalimi, diumpat dan sebagainya. Nah, pindah pahala pindah. Oh, hebat tuan. Oh, sayanglah sembahyang turun-turun sepanjang kehidupan, tapi dalam masa yang sama baik umpatan riba, menuduh dan sebagainya, riba. Pahala yang dikumpul sepanjang hidup tuan dipindahkan kepada orang yang diribah. Ialah kata Nabi, itulah orang yang bankrupt di akhirat. Kalau rasa nak dah sembahyang dah, pahala sembahyang, puasa okey dah, kemudian zakat dikeluarkan dah, kemudian sedekah pun dikeluarkan dah, tapi dalam masa yang sama cumi masih tersasar daripada agama, iaitu riba sebagai contoh, mengumpat. Maka pahala itu tuan dipindahkan kepada orang yang diribah, yang pernah dizalimi, sehingga apabila seluruh amal kebaikannya dah habis kaji, lepas ya kan? Kau pindah aminnya. Memang kaki ribah lah etanya. Lepas lagi saki baki kan. Pindah amin apabila telah habis, tapi masih ada orang yang menuntut kepada nak ribai. Menuntut. Kau ribah kau kaji dengan pahala. Satu lagi tuan yang sedihnya, dosa-dosa mereka yang pernah dizalimi, diribah, ditimpa pindah pula kepadanya. Nak pahala lebih. Dosa orang yang diribah pun masuk tanggung gelam. Pahala lebih, dosa masuk. Akhirnya kata Nabi SAW, akhirnya ia dilemparkan ke dalam neraka Allah.
Supaya tuan-tuan Imam Al-Basri beritahu elok ketika tersasar menghibah orang, maka minta doa keampunan. Itu dianjurkan oleh Hasan Al-Basri. Amalah doa itu ketika telah berpisah dengan kawan-kawan, ketika telah berkumpul, kita tahu apa itu suruh ghibah bagian. Saya ghibah. Maka doa yang tuan, Allahumma ighfir lana wa lahu. Pendek. Allahumma ighfir lana wa lahu. Allahumma ighfir lahu maka Allahumma ighfir lahu wa lahu. Tapi Allahumma ighfir lana, ya Allah ampunlah kami dan ampunlah dia. Orang dia ghibah tadi terlalu minta ampun. Dan maaflah kalau ghibah kau. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lana wa lahu, ya Allah ampuni dosa kami dan dosa orang yang dighibah sebentar tadi. Supaya tuan-tuan dalam hidup tuan jangan banyak ghibah. Bila fikir dia ghibah itu ghibah yang dibenarkan, tidak ada akan sampai ke depan. Ghibah itu dibenarkan boleh pun saja. Tapi ghibah yang sekadar untuk menenangkan hati, ghibah yang sekadar melepaskan geram dan sebagainya, ingat tuan-tuan, kau sendiri telah sedang proses mentransfer pahala. Transfer pahala. Ingat, setiap kali minit telah ghibah. Setengah jam ghibah, setengah jam transfer pahala. Pahala sejak daripada telur nak mula dikira pahala di sisi Allah Ta'ala, semua melalui transisi perpindahan. Sebab transfer duit lah. Transfer ada kan istilah dalam transfer aram maya ada. Sebab itu ghibah. Bila ghibah transfer, ghibah transfer, ghibah transfer. Maka tuan sayanglah pahala-pahala yang diusahakan sebelum ini, selama ini ditransfer kepada orang yang dighibah. Maka tuan kata Imam Basri, Hasan Basri, maka amalkan doa itulah Allahumma ighfir lana wa lahu. Maaf Allah, minta maaf, minta ampun sebab dia tulis dengan ghibah. Sebab tuan sebagai ahli kalam dalam kehidupan harian kita, potensi ghibah sangat besar. Maka kalau boleh membaik ghibah, betul tuan tahan lidah. Kalau nak kembali kepada pelajaran sebelum itu lebih kitab tuan-tuan bab lidah, tahan lidah tersebut. Kalau boleh ulama beritahu sibut. Tahan tahan. Ingat macam makan daging saudaranya sendiri yang telah mati, maka yang satu lagi sebagai tarhib sama, iaitu transformasi pahala sedang berlaku ketika ghibah atau mengumpat saudara telah yang lain. Maka tuan, Allahumma ighfir lana wa lahu, Allahumma ighfir lana wa lahu, Allahumma ighfir lana